Bismillahirrahmanirrahim. Masalah apa? Masalah sembahyang di atas kulit duit. Apa hukumnya? Kata Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu rahimahullah ta'ala dalam album kita itu, dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyuma ihab dubira faqad tahu. Ayyuma ihab maknanya barang apa kulit disamak. Kulit ni lain daripada anjing dan babi dan keturunan daripada kedua, ya, maka sesungguhnya sucilah ia. Dan dalam bab maknanya tiba, di mana-mana kulit yang disamak, kulit bangkai, maka sucilah ia. Maka tiadalah mengapa sembahyang pada kulit itu, ya, pada kulit bangkai dan kulit binatang buas seperti harimau, singa, serigala dan sebagainya. Dan tidak mengapa sembahyang pada kulit yang mempunyai bau apabila disamak. Apabila disamak, melainkan anjing dan babi. Anjing dan babi kalau dia samak sampai kiamat pun dia suci. Babi itu memang najis, muas sama najis dan keturunan dia. Boleh sama, cuma khilaf ulama suci itu zahir atau sampai tembus ke dalam. Itu saja. Yang kawan jamhur dia suci zahir dan batin. Kerana kulit dia panggil baik bangkai harimau, dia sama kulit ular, ya, maka dia begitu suci luar dalam. Apa beza di mana bila sembahyang? Kalau kita jadikan kulit tadi sebagai sejadah, kalau berlaku pendapat jamhur mengatakan suci luar dalam, kerana kalau kaki kita masuk ke bawah sejadah, kulit kita atas, sebab dia suci luar dalam. Tapi kalau berlaku satu pendapat mengatakan suci luar sahaja, tidak dalam, mana kalau kita masuk kaki ke bawah ke bakal naik, ya, itu maksud. Jadi kaul yang kuat mengatakan suci luar dalam. Suci dalam bab apa? Dalam bab libas, dalam bab istigma, dalam penggunaan, ya, bukan dalam suci dalam babul akil. Bab makan tak boleh, kerana kita suci pula dia ambil gunting ni buat bubur pula. Itu kulit kebal ni, kalau Indonesia dia pandai kulit kebal kan kebal kan, dia boleh gigit limau jadi pokok macam pokok. Jadi maknanya kalau dia tengok kulit keduk tu tamat gunting dimakan dengan tak boleh. Kalau segi kulit tu asalnya benda panggil bangkai, bangkai kerbau. Jadi sama aja ambil kulit. Kemudian dia kata dah sama dah bersihkan, digunting buat pokok tak boleh. Bahan suci dalam bab makan kena sembelih baru diharuskan makan. Adapun penggunaan dalam bab samak boleh guna. Masalah 73, sembahyang di atas kulit tidak bersama hukum. Kata imam kita, Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, dan boleh sembahyang dalam kulit tiap-tiap binatang yang bersembelih. Kita sembelih kambing, lembu, kerbau, kulit dia kita bersihkan, boleh, tak ada masalah. Bahkan kulit itu boleh makan. Yang dimakan dagingnya lah. Dan jika belum bersamak sekalipun, mana disuci pada hakikat, maknanya terlepas dia bernama bangkai. Bila sembelih dia, maka tercabut nama bangkai, dia tak akan jadi bangkai. Maknanya suci pada diri. Suci mana? Suci dengan makna dia bukan bangkai, mana boleh makan. Ada pun darah yang agak pada diri itu kena bersihkan. Darah tadi dan najis yang lain, jangan dimakan darah-darah. Dan jika belum bersama sekalipun, dan ada pun barang yang tiada dimakan dagingnya, ular, harimau, singa,
maka bersembelih atau tiada bersembelih bersamaan. Imau disembelih tak sembelih sama, gajah disembelih tak sembelih pun sama juga. Tiada menyucikan melainkan sama. Adapun gading ada khilaf. Semua ulama mengatakan kalau disembelih menjadikan dia suci, kalau tak sembelih kekal najis. Ada juga pendapat ini, ya, pendapat mazhab lain. Di sini pendapat mazhab kita kalau tak sembelih habis. Tapi kalau sembelih, ya, kalau apa disamak, dia ada tajuk lain. Itulah kulit-kulit itu boleh dipakai. Tidak, maknanya tegak menggunakan dia apabila disamakan dia. Dan ada barang yang tiada dimakan dagingnya, ya, harimau, singa, maka bersembelih atau tiada. Jawab dia bersamaan dua, yang tidak menyucikan melainkan sama. Itu pun suci pada bab istiqmal, berguna juga makan. Kemudian masalah 74, kulit binatang yang disembelih dimakan dagingnya, bolehkah dimakan kulitnya? Sini ada kulit binatang yang disembelih yang dimakan dagingnya, yang lembu kerbau, bolehkah dimakan kulitnya? Kata Imam Syafi'i dan bermulut, kulit binatang yang disembelih dimakan daging, dimakan dengan nampak berumur, ya, dagingnya halal dimakan, kulitnya, dan jika ketiadaan disamak sekalipun. Sudah masuk urusin ke Arab, tak ada masalah. Masalah kulit dipotong dari binatang hidup. Ya, lembu itu besar, jadi nak limat tak payah sembelih, ambil sekilo. Operate berarti kawan, melabung kawan. Boleh tak dimasak? Ya, ambil itu pula. Bawa masak asam. Atau dibawa ke rumah. Padahal benda itu tak sembelih. Jawab ada bangkai itu haram. Kata Imam Syafi'i, dan barang yang dipotong dari kulit binatang yang dimakan. Binatang hidup lagi tak sembelih, diambil sekilo daging. Dan binatang yang tidak dimakan dagingnya, tak kira lagi mau baru, maka adalah hukum dia bangkai. Hukum dia bang. Jadi binatang kalau nak makan, dia nak jadi elakkan kebangkaiannya di sini sembelih. Cara sembelih. Dia ada suci melainkan dengan sama. Ya. Daripada kulit dia tadi kita buka masih hidup kan, maka hukum dia bangkai. Daging tak boleh makan, kulit pun tak boleh. Kecuali kulit tu balik kita samak, tu halal pada guna saja, tak boleh makan. Ya, itu maksud. Dia ada suci melainkan dengan samak, maknanya dia buat kulit. Kalau daging tak boleh makan terus. Masalah sembahyang kain najis al-hukum. Kata Al-Muzani, telah berkata Imam Syafi'i, yang nak mereka dengan sebab tarik kita belah sini datang Al-Muzani. Dia ada 4 ulama besar, anak murid besar Imam Syafi'i. Muzani, Buwaiti, Rabi' Al-Gizi, Rabi' Al-Muradi. Dia menyebar luarkan akan mazhab Imam Syafi'i. Dan jikalau sembahyang seorang dalam kainnya yang najis daripada darah atau nanah, padahalnya sedikit, sini ada tafsir. Kalau darah dia ada 2, banyak atau sedikit. Kalau sedikit dia maaf. Terumpama darah kutu anjing, ya, bukan darah anjing duduk di situ waktu tapi mualazah ni. Nama binatang kutu anjing, macam kutu kat badan dia kan. Atau nyamuk tu, dia pun tepuk dia, bangkai dia jatuh. Darah dekat kat kita. Kalau tu dia bagi sikit. Mana darah tu najis tak? Darah tetap hukum dia tak berubah, tetap najis. Cuma dimaafkan boleh turut ke sembahyang. Selama dia tak kena cecair yang lain. Kalau kena cair lain, batal sembahyang. Darah tadi kena kat tangan, tiba-tiba pelur itu kena kat darah, batal sembahyang. Sebab bila pelur kena kat darah, dia jauh mengandung hukum lain. Dia panggil menanggung benda mutan najis. Jadi air pelur kita jadi mutan najis, maka batal sembahyang. Kalau darah ke semata-mata tak sikit. Ada pun bangkai nyamuk sekor, jamhur mengatakan batal sembahyang ke bangkai. Jadi Istahri dan Ar-Ruyani mengatakan tak, semua sekor gabungkan. Lepas sembahyang tengok yang bocik kita dia mati sekor. Ada ulama mengatakan, ada ulama tetap, tapi kalau jamhur mengatakan tetap bangkai batal sembahyang. Dan barang yang dimaafkan dia daripadanya, nasai tiada mengulang, ia akan sembahyang. Kalau tanya najis tentang najis, semua dimaaf. Bila dimaaf, ada sembahyang tak yang ulang menyesal. Dan jika ada najis itu banyak,
ya, darah tu banyak, usul kebat tangan dan atau sedikit daripada kencing atau tahi atau arak. Jika ada najis itu maknanya banyak atau sedikit, tapi bukan darah tadi, air kencing dan arak dan barang pada makna yang demikian itu, jawab dia, dan saya mengulang ia akan sembahyang. Yang dia kena ulang, yang ni tak maaf. Ini maknanya sedikit darah itu. Di dalam waktu atau di luar waktunya dia kena ulang. Kalau dalam waktu dia panggil i'adah, kalau luar waktu dia panggil qada alailah. Dan guna sembahyang pada sutra abukum, kata Imam Syafi'i, dan ditegah sekalian laki-laki memakai sutra. Ya, Nabi pegang emas satu sutra. Nabi kata hazani haramani ala zakut umat. Ini dua ni haram pada lelaki umat. Mana perempuan pakai apa, lelaki tak. Ini dalam babul lubs, dalam bab pakai. Adapun dalam babul ham itu lain, bab tanggung lain. Ya, tengok. Maka barang siapa sembahyang padanya, mana dia sembahyang pakai sutra, kepada mereka itu tiadalah diulang. Perbuatan itu haram. Macam dipakai cincin emas, haram. Dia buat sembahyang sah, sembahyang tak ada lain. Ya, sebab cincin itu bukan benda najis. Ya, kita kena faham. Ini belajar satu ustaz kata kalau okey emas belajar dengan ustaz pun ustaz celuk. Kau mengaji betul tu, banyak ustaz celuk kan. Dia nak mengaji sikit dia mengajar. Ada bunyinya pandangan yang tak betul. Awak okey emas dari semak emas sebab lelaki tak boleh pakai. Dia kalau semayang pun tak luar. Kawan pun tak main tak tepi. Lepas malam salam lebih tu. Dia salam mana tu lah. Orang dah teri, ambil. Emas ni tak boleh pakai, tanggung tak apa. Ya, gantai dia tu kemas banyak gantai dia buat apa cincin kan. Masuk dalam koci, tu tak haram. Masuk dalam koci orang tak boleh pakai. Yang orang panggil tanggung. Maka menanggung emas tak ada masalah, maaf bukan benda najis. Ya, jadi masalah dia apa? Tanggung dalam koci ni letakkan luar. Dia salam wassalam tu. Mana kena dah ambil orang curi iman dia kena tunjukkan teri kepada. Itu silap faham. Bab tanggung lain, bab pakai lain. Puan tak panggil pakai gantai dalam koci. Dalam koci pun gantai, buah cincin nak saya pakai. Mana pakai tu? Kita tanggung simpan, pakai kat jari cincin. Gantai kat sini ambil, tak boleh balik lagi. Jadi tanggung tak ada masalah sebab emas bukan benda yang najis. Habis. Untuk barang siapa sembahyang padanya daripada mereka itu, hukum sembahyang itu sah, tak ada masalah, tak payah ulang. Kerana bahawasanya bukan dia najis. Sebab emas bukan najis, sutra bukan najis. Dan hanya senyap ta'abud. Apa ta'abud? Urusan ibadat. Tuan kata jangan pakai, Nabi kata jangan pakai dah. Itu urusan kita taat. Dan segala perempuan boleh memakai akan sutra. Dan sembahyang dalamnya pun boleh sebab dia dikatakan benda yang halal. Dan satu lagi masalah sembahyang laki-laki yang memakai emas abu-abu. Dia pakai cincin rantai emas, cat ini dah jemur. Lepas tu dia sembahyang. Sah tak hukum sembahyang tu. Dan ditegah sekalian lelaki makan emas, cincin ataupun bukan cincin, gantai ke. Maka jika lama memakai mereka akan dia kemudian dibawa akan dia sembahyang. Dan saya adalah mereka itu jahat namanya. Dengan sebab memakai mana haram, bagi neraka. Ya, jika ditahukan tegahnya dan tiada antara mereka itu ulang. Sembahyang tak ulang, sembahyang sah. Cuma perbuatan dia yang berdosa. Mana sebab dia memakai benda yang dilarang. Kerana bahawasanya bukan ia jumlah daripada segala benda yang najis. Itu sebab dia kata sah sembahyang. Sebab emas bukan najis. Sebab mana najis perempuan boleh pakai. Dan segala perempuan itu boleh ia sembahyang dengan memakai emas. Sebab emas boleh tanggung dan emas dihalalkan bagi perempuan. Dan semangkal baru ja'a bisalati ila haifan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Maulana Muhammad.